Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada para pelajar semua. Sihat semua? Diharapkan semua dalam keadaan sihat hendaknya. Hari ini, anda bersama dengan saya, Iwal, untuk sesi pembelajaran bagi mata pelajaran Sains Sukan tingkatan 6, semester 1. Tajuk pembelajaran kita ialah kepentingan air bagi atlet. Sebelum itu, kita kena tahu objektif pembelajaran kita. Objektif pembelajaran kita pada kali ini adalah menyatakan peratusan air dalam badan dan fungsi air dalam badan. Menjelaskan konsep keseimbangan air berkaitan dengan normohidrasi, hyperhidrasi dan hypohidrasi. Menjelaskan jumlah dan pemasaan iaitu timing, pengambilan air sebelum, semasa dan selepas bersukan. Menjelaskan kesan dehidrasi ke atas fisiologi dan prestasi sukan. Kenapa mereka perlu air semasa ini? Sebab dahaga? Betul. Namun, ada yang lebih dari itu. Apakah dia? Jom sama-sama saya mengupas perkara ini. Peratusan air dalam badan dan fungsi air dalam badan. Sebelum itu, tahukah anda berapa peratus keperluan air bagi setiap orang? Air merupakan unsur yang sangat penting bagi semua kehidupan. Manusia boleh hidup berminggu-minggu tanpa makanan, tetapi tanpa air akan menyebabkan dehidrasi dan akan mati dalam beberapa hari sahaja. Bagaimana kandungan air di badan manusia? Kita ambil di setiap bahagian jumlah keseluruhan 100%. Seperti dalam otak, 74%, otot, 75%, darah, 83%, tulang, 22%, hati, 69%, dan buah pinggang, 82%. Seterusnya, keperluan dan kepentingan air. Orang dewasa memerlukan antara 2,000 hingga 2,800 mililiter air sehari untuk memastikan keseimbangan cecair badan. Atlet memerlukan pengambilan air yang lebih banyak, terutamanya bagi menyelenggarakan suhu badan. Air boleh dibekalkan secara langsung melalui minuman termasuk jus buahan, susu dan juga melalui makanan. Proses metabolisme yang melibatkan penguraian karbohidrat, lemak dan protein juga akan menghasilkan air. ...65% dari air dalam badan di-store dalam sel, iaitu intracell,
manakala yang lain di luar sel seperti dalam pembuluh darah dan cecair cerebrospinal iaitu extracell. Elektrolit adalah bahan dalam bentuk cecair yang boleh mengkonduksikan arus elektrik. Cecair tersebut juga dikenali sebagai cecair elektrolit, contohnya asid, bas dan garam. Elektrolit utama adalah natrium, kalium, klorida, bikarbonat, sulfat, magnesium dan kalsium. Fungsi air seterusnya ialah penyelenggaraan suhu badan. Suhu badan dikawal oleh hipotalamus, satu struktur di otak yang merupakan sebahagian dari sistem saraf pusat. Contohnya, sekiranya kulit kita menjadi panas kerana cuaca panas atau demam, tubuh badan akan membuat penyesuaian untuk mengurangkan haba. Lebih darah akan mengalir berdekatan dengan kulit supaya haba dapat dibebaskan dengan lebih mudah melalui kulit. Perpeluhan akan bermula dan penyenjatan peluh akan mengurangkan haba badan. Seterusnya pula, air merupakan satu kepentingan kepada manusia umumnya. Atlet pula perlu mengambilnya secara berjadual untuk mengimbangkan tubuh dari dehidrasi. Untuk mengelakkan dehidrasi dan kesannya, mulakan aktiviti dehidrasi sepenuhnya dengan meminum 8 atau lebih cawan air sehari. Dalam jangka masa 30 minit sebelum aktiviti, minum 10 hingga 14 ounce, lebih kurang 1.5 cawan air yang sejuk. Semasa aktiviti, minum 3 ounce air setiap 15 minit. Setelah latihan, minum sehingga tidak ada rasa kehausan. Kemudian, minum 1 cawan lagi. Konsep keseimbangan air berkaitan dengan normohidrasi, hyperhidrasi dan hypohidrasi. Mari kita mendalami konsep keseimbangan air pada badan manusia. Ia terbahagi kepada tiga bahagian. Yang pertama, normohidrasi. Dua, hyperhidrasi. Dan tiga, hypohidrasi. Apakah itu normohidrasi? Normohidrasi adalah tahap normal air yang ada dalam tubuh melalui ginjal yang berfungsi mengekalkan tahap normal air dalam tubuh. Kesannya, boleh berprestasi dengan baik. Apa pula hyperhidrasi? Hyperhidrasi adalah keadaan tubuh yang berlebihan dengan air. Kesannya, pergerakan agak lambat, prestasi akan terjejas dan selalu kencing. Seterusnya, tiga, hypohidrasi. Hypohidrasi bermaksud tahap air yang rendah dalam tubuh, kesannya boleh terkena dehidrasi. Prestasi akan menurun dan lebih teruk lagi boleh pingsan dan
terkena gejala strok haba. Mari kita bincangkan pula tentang fungsi air terhadap tubuh. Fungsi air. 1. Menstabilkan suhu badan. 2. Melembapkan udara dalam paru-paru. 3. Meningkatkan kadar metabolisme. 4. Menggerakkan fungsi tubuh. 5. Menjalankan proses detoksifikasi. 6. Menghalang dehidrasi dan penyakit. 7. Mekanisme pengangkutan utama dalam tubuh untuk mengangkut oksigen, nutrien, hormon dan sebatian lain bagi setiap sel. Menjelaskan jumlah dan pemasaan, iaitu timing, pengambilan air sebelum, semasa dan selepas bersukan. Bercerita tentang keperluan air ini, kita perlu tahu masa bila saya patut minum air. Pertama, jangan tunggu sehingga dahaga. 2. Minum air bila-bila sahaja anda mahu, sedikit demi sedikit. 3. Minum air terbahagi kepada 3, iaitu sebelum, semasa dan selepas latihan. Bagi seorang atlet, mereka perlu mahir menggunakan pemasaan, iaitu timing yang sesuai untuk minum serta jumlah kandungan air yang hendak diminum. Pemasaan, iaitu timing. Pengambilan air perlu mengambil kira, iaitu 1. Sebelum pertandingan. 2. Semasa pertandingan. 3. Selepas pertandingan. Sebelum pertandingan. 450 ml hingga 600 ml air dalam masa 2 jam sebelum pertandingan. 300 ml hingga 500 ml air sejuk dalam masa 15 minit hingga 30 minit sebelum pertandingan. Isi padu air juga bergantung kepada cuaca semasa pertandingan. Jika pertandingan memakan masa yang lama, karbohidrat perlu ditambah. Gabungan bersama air sukan membantu untuk mengekalkan prestasi dalam jangka masa yang lebih panjang. Semasa pertandingan, kita memerlukan 1. 180 ml hingga 240 ml air sejuk dalam masa rehat antara 10 minit hingga 15 minit. 2. Jika berada dalam cuaca yang sangat panas, boleh ditambah sukatan sebanyak 300 ml hingga 360 ml. 3. Cecair yang mengandungi elektrolit, iaitu potasium dan sodium, amat digalakkan bagi aktiviti yang panjang melebihi 90 minit. Air sejuk mudah dan cepat diserap ke dalam tubuh untuk menggantikan air yang hilang menerusi peluh. Manakala selepas pertandingan, 1. Atlet perlu mengambil air secukupnya di antara 350 ml hingga 700 ml air sejuk. 2. Atlet harus minum air yang lebih banyak daripada jumlah yang hilang melalui peluh untuk mengembalikan sepenuhnya bendalir dalam tubuh 1.5 liter minuman bagi setiap 1 kilogram berat badan yang hilang. 3. Jus buah-buahan
dan minuman sukan sangat baik dan amat digalakkan. Gabungan minuman yang mengandungi protein dan karbohidrat boleh memaksimalkan pembentukan semula kadar glikogen otot. Ambil sodium secukupnya dan elakkan pengambilan kopi kerana boleh menyebabkan kehilangan elektrolit semasa pemulihan. Di sini juga kita akan menjelaskan kesan dehidrasi ke atas fisiologi dan prestasi sukan. Kesan dehidrasi kepada fisiologi. 1. Dehidrasi. 2. Penurunan tekanan darah. 3. Peningkatan kadar nadi. 4. Kehilangan berat badan. 5. Hipertermia atau peningkatan suhu badan. Manakala, kesan dehidrasi kepada prestasi sukan. 1. Penurunan kapasiti kerja. 2. Penurunan kuasa aerobik. 3. Penurunan prestasi atlet. Pelajar-pelajar, mari kita cuba jawab soalan latihan ini. Pengambilan air bagi atlet terbahagi kepada 3. Cuba pelajar-pelajar nyatakan. Satu, sebelum, dua, semasa dan tiga, selepas. Latihan soalan struktur. Nombor satu, nyatakan tiga fungsi utama air dalam badan manusia bersamaan dengan tiga markah. Dua, nyatakan maksud minuman sukan bersamaan dengan tiga markah. Nombor satu, nyatakan tiga fungsi utama air dalam tubuh. Yang pertama, sebagai bahan penting untuk sel protoplasma. Dua, melindungi organ tertentu seperti saraf dan otak. Ketiga, mengawal osmotik dan keseimbangan elektrolit. Keempat, mengangkut bahan kumur. Kelima, untuk fungsi deria. Keenam, pengawalan suhu badan. Dua, nyatakan maksud minuman sukan. Nombor satu, minuman sukan itu ialah minuman yang mengandungi karbohidrat dan makanan tambahan yang lain untuk membantu mengisi semula cecair dan nutrien yang digunakan semasa senaman cergas dan acara sukan. Dua, minuman sukan boleh didapati dalam pelbagai rasa. Tiga, ada yang cecair prabuatan manakala yang lain adalah campuran eat yourself serbuk.
Soalan bahagian B, contoh soalan. 1. Terangkan kesan dehidrasi ke atas fisiologi atlet. 6 markah. Skema jawapan. Terangkan kesan dehidrasi ke atas fisiologi atlet. 6 markah. Yang pertama, kepenatan atau kelesuan atau keletihan. 2. Penurunan tekanan darah atau peningkatan kadar nadi. 3. Kehilangan berat badan. 4. Perubahan suhu badan. 5. Hipertermia atau peningkatan suhu. Contoh-contoh soalan lain bahagian B, esei contoh 1. 1. A. Nyatakan maksud minuman sukan. 3 markah. B. Huraikan jenis-jenis minuman sukan dan kandungannya. 9 markah. C. Nyatakan 3 fungsi minuman sukan. 3 markah. Jumlah keseluruhan 15 markah. Contoh 2. Bahagian B, esei. 2. A. Jelaskan takrifan dehidrasi. 2 markah. B. Air memainkan peranan yang paling penting kepada tubuh badan manusia. Jelaskan kesan dehidrasi terhadap fisiologi atlet sekiranya hal ini terjadi kepada mereka. 6 markah. Pelajar-pelajar boleh mencuba menjawab soalan tadi sebagai latihan pengukuhan. Nampaknya, kita sudah hampir sampai ke penghujung rancangan. Kesimpulannya, dapat kita nyatakan kepentingan air kepada atlet adalah sebelum, semasa dan selepas pertandingan. Atlet perlu memahirkan secukupnya teknik-teknik tersebut apabila semasa berlatih mahupun sewaktu bertanding. Baiklah, para pelajar-pelajar sekalian. Apa yang kita ingin ketahui jika atlet dapat menggunakan dengan baik masa pengambilan air semasa bertanding? Ianya dapat membantu atlet tersebut mengekalkan seterusnya, meningkatkan prestasinya sebagai contoh, pemain badminton boleh meminta izin kepada empayar untuk minum seketika dan seterusnya, rehat dan mencuri tempo permainan. Dan seterusnya, boleh membantu atlet memenangi pertandingan tersebut. Akhir sekali, dapat kita rumuskan kepentingan air buat atlet sangat-sangat bermanfaat buat atlet semasa bertanding.